Ayo Nandi. Kita nyanyi lagu Demang Sejuk Daratku dulu lah. Boleh. Baik, kalau semua dah bersedia, kita beri tegak untuk kita mulakan acara kita pada hari ini dengan nyanyian lagu Bangsa Johor dan juga lagu Negaraku. Okey, silakan. Turun. Sebelum kita mulakan kayuhan dan juga larian, okay, saya nak minta semua ke depan, paling depan sikit. Sebab kita akan warm up, instructor dekat atas ni sebenarnya. Takut yang belakang tak nampak. Wow. VIP boleh nampak. Wow. Tapi anda dekat belakang tak nampak apa yang instructor buat. Saya nak minta kerjasama sikit, lepas tu nanti kita masuk balik semula barisan. Boleh? Yang ni dekat depan ni dah okey dah, dah betul. Cuma ikat belakang sana, ikat belakang. Dekat van ambulans, semua ke depan dulu. Sekejap je. Okey. Ke depan ni. Sebab instructor betul dekat atas ni. Takut anda semua dekat belakang tak nampak. Okey, sila. Okey, kita ada 2-3 minit je. Minta tolong. Okey, semua kau kat depan. Yang kat mana saya berdiri ni, kat sini lah instructor akan berdiri. Saya takut anda tak nampak. Itu je. Orang depan semua nampak. Okey, lepas tu kita balik semula masuk barisan. Sekejap je. Okey. 2 minit. Bergerak sekarang. Okey. Boleh? Jadi antara instructor bagi arahan nanti, anda boleh terus pusing balik semula nanti eh. Kejap lagi. Okey. Baik, kalau semua dah sedia, saya nak dengar laungan jeritan 2 tahun tak pernah dengar. Okay. Saya akan jerit. JB wake up, anda akan jerit. Kafide, boleh tak? JB wake up! Lagi sekali, JB wake up! Mantap. Okey, baik. Betul. Saya akan lepaskan anda bersama dengan Mr. Falak kita daripada Eptik. Silakan. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis yang saya hormati Dato' Bandar, Dato' Haji Nawazam bin Dato' Osman. Okey, dan ketua jabatan sekalian. Okay, kita mulakan pagi ini dengan sesi regangan. Saya akan lakukan regangan statik dan juga aerobik. Okey, lebih kurang 10 minit. Yang belakang boleh nampak? Semua okey ke tidak? Okey, boleh? Boleh kita mula? Alright, enjoy ya di pagi hari Ahad ini. Okey, boleh kita mulakan lagu? Okey, dengan regangan statik terlebih dahulu eh. Okey. Kita nafas dulu. Hembus, come on, inhale. Exhale, come on. Inhale. Okay, try to touch you.
Ash, come on. Hey, Sai. Sai and Chase. Good time. Sai. Hey, Sai, okay. Gerakan kanan dan kiri. Mikro letak dan lagu. Boleh nampak yang belakang sana? Okay, right. God. Yes. Yes. And upon hati. Inhale. And exhale. Sekali lagi. Kalau tangan ke atas. Alright. Tolak ke hadapan. Lagi back. Taste. Pasti lemah lauk hilang punya ku yang mana. Delta 1 2 3 4. Kita keluar belakang. Okay, ready for balancing? Boleh? Alright. Mari kita menghayati lagu ni eh. Alright, boleh? Duka, kelalahan. Inside. Back. Leka, kelalahan. Kembali, kita turunkan badan. And up. Again. Alright. Side. Tukar arah. Okay, kembali ni. Hembus. Perlahan, take off. Kali kita lakukan squat, side, lunges, tukar. Sekarang kita buat squat lagi. Penting ya, dengan anda melakukan banyak. Lepas kaki, atas kembali. Turunkan, lama sikit, boleh buat termampu. Kembali atas, siapa kaki. Kita kembali. Here. And side. Okay. Tukar kan kaki arah. Side. Side. Kita lakukan front lunges. Okay. Bagi impact di hadapan. Awal ke belakang. Turunkan di bagian hamstring dan lutis maximus. Tukar arah. Front lunges. Bagi impact tolak ke depan.
awak ke belakang. Tashishi. Kemana sang? Kenapa kelelahan? Hembus. Alright, semua boleh mas? Boleh? Yang belakang okey? Boleh kita buat aerobik sikit? Alright, next song. Try. It's a basic song. Okay. Get ready, step touch, yeah? Itu single, simple, simple. Okay. Check. And fast. Clap your hand, come on. From the top. Step touch, single. One, hold, two, hold, three, hold, four, and fast. Ready for sign. Double. Pause sikit lagu. Jumpa di Betul Utama, okey? Saya akan teruskan dengan usulkan pengacara untuk teruskan atas syarat. Silakan. Baik, terima kasih kepada Fala. Kita nak dengar lagi sekali. Sorakan dan juga semangat kepada Jeffy Wicca! Happy Day! Sekali je, eh. Okey. Kita bersama yang Abang Mak nak kepada nanti. Mungkin Datuk dah boleh berada di basikal. Okey, sebab ni kita ada flag off. Kita cuma bersilakan Ketua Pengarah JLN. Selamat berada di pentas JLN dan juga MPJB. Datin bertiga, sila. Saya dah. Okey, Datin nak pegang yang mana satu? Cantik. Okey,
Silakan, silakan. Baik, silakan. Berada di benda okay. Flag off. Okey, flag off. Okey, bahagia. Untuk pengarah, sama dengan bahagia Datin Datuk Pandang dan juga Puan Timbalan Siusa. Alright. Okey, dah ready dah? Basikal dulu. Yang mana Datuk Pandang, Tuan Siusa. Tengah sangat, ini bahaya. Yang lain-lain. Untuk perbaikanan JLN juga akan. Yang paling penting, yang berayu sila berhati-hati. Betul. Ketika berayu. Oi. Walaupun kita ada walaupun ada mula dekat belakang. Betul. Tetapi sila berhati-hati. Boleh. Akan ada marshal yang akan follow. Okey, marshal ada. Ada di depan, di belakang, tepi, kiri, kanan semua ada. Semua hati-hati. Jarak kita antara jarak lah. Kali ni tak berapa jauh. Tak jauh. Tapi kurang 5 km sahaja. Betul. 5 km. Biasa 10 ataupun 20. Begitu. Okey. Boleh eh. Sebab kita tekanan cuaca juga ni. Dah menitik-nitik juga ni. Okey. Belum tu? Oh, Datuk Mamak dulu. Okey. Okey. Bukan Datuk nak tengok berapa kelajuan. Tak ada. Dia nak tengok berapa lap ni dia boleh pergi. Boleh tu. Oh, ingatkan Datin nak kaya sekali tak? Okey, Datuk Manda akan lead. Follow je lah belakang tu. Okey. Boleh set ni, boleh set. Apa handphone ni boleh set. Berapa kayuhan ni? Datin Datuk Pandang Johor Bahru dan juga Timbalan Jati Usaha
Syima Muhammad di mana Susa MPJB. Alright. Terima kasih banyak. Okey, yang tak buat apa-apa macam kita ni. Macam kita? Macam dia oranglah. Macam dia orang ni kita cakap je kan. Ha, iyalah kita yang cakap. Yang tak ada apa-apa, okay. Tak ada program. Boleh terus pergi ke kawasan utama. Okey. Sebab sana masih ada lagi ada cara atau cara yang kita sediakan. Banyak, banyak. Okey. Contohnya Zumba. Zumba. Dan juga kita punya boleh jumpa dengan pihak Rustia untuk game. Game kampung. Ah, kat sana. Okay, yang macam saya bagi tahu tadi. Betul, jadi betul. Anda boleh mendaftar kat sana untuk sukan apa yang anda nak ceburi. Betul. Anda nak masuk. Ada, cuma yang tak ada, berenang tak ada bang. Dapat duit tak? Hadiah ada. Hadiah.